Fly High Apkari Spuhio Limit. Setelah membuat analisis SWOT, matrik TOWS dan matrik pemilihan, dapat disimpulkan bahawa strategi memantapkan kemahiran ICT guru dalam menyediakan PDPC ke arah pendigitalan untuk menarik kehadiran dan minat murid bersama belajar akan dilaksanakan. Pemilihan strategi ini menjurus kepada impak mewujudkan senario melestarikan pengaplikasian dan inovasi ICT dalam PDPC guru sekaligus murid bersama belajar mencorakkan inovasi dalam ICT. Seiring dengan cetusan mengharapkan kitaran pendigitalan berlaku serentak antara guru dan murid di Sekolah Kebangsaan Aminuddin Baki. Semua ini dilangsungkan dengan kekuatan sekolah yang mempunyai 3 biji smartboard dan makmal komputer serta seorang guru bestari. Pendedahan projek bermula dari awal tahun persekolahan iaitu pada 29 Januari 2024 bermotifkan ke arah memperkasakan kemahiran guru dalam pendigitalan. Sesi bengkel telah dijalankan dan impaknya dapat dilihat dari penghasilan video oleh murid-murid dan guru yang sekaligus memberi fenomena baru pada kitaran pembelajaran murid dan pengajaran guru. Tahniah kepada yang berjaya menghantar tugasan dan semoga projek intervensi pendigitalan ini membuatkan sesi PDP Sekolah Kebangsaan Aminuddin Baki akan terus mendorong kepada peningkatan kehadiran murid kerana seronoknya belajar dan guru berjaya meningkatkan mutu pengajaran ke arah pendigitalan. That's all we are. The sun comes up and it goes back down. We search for love and it's love we found. We live our life now, we come this far. We won't stop now, this is all we are. Disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day told me.
Hai murid-murid, hari ini cikgu akan mengajar tentang aktiviti masa lapang. Apakah maksud aktiviti masa? Saya suka bermain catur pada waktu lapang. Bermainan catur mencerdaskan watak saya. Saya selalu bermain dengan adik saya. Aktiviti masa lapang saya ialah membantu.